thank <laughs> you karna merupakan seekor haiwan peliharaan yang mungkin boleh mengurangkan stres kita ataupun mengisi masa lapang kita. Betul, tapi sekarang ni mm -hmm. banyak masyarakat kita yang suka sangat dera haiwan, Fikri. Saya tak faham kenapa. Mm -hmm. Tapi diorang ni macam puas. Tak tahulah puas sebab apa. Yeah. Untuk tahu dengan lebih lanjut sama ada salah ke tak salah nak dera haiwan ni, sebenarnya kalau salahlah ikut logik yeah. akal kan. Sama saya Fikri Ibrahim dan saya Najwa Akila dalam program Undang-undang dan Hak Anda. Jawapannya di mana? Di sini. Di sini. Haiwan Jadi... peliharaan ni benda yang comel mm -hmm. Kenapa sampai tahap nak berdera tu Tetapi kalau seseorang individu itu Mendera haiwan mm -hmm. Ada tak akta ataupun undang-undang Yang kita boleh ambil tindakan kepada mereka Supaya kita dapat memendung Masyarakat lebih berlaku zalim kepada haiwan Betul Jadi mm -hmm. bersama dengan kita pada mm -hmm. hari ini Untuk menjawab soalan awak Fikri mm -hmm. Kita ada Datuk Dr. Nur Lizan bin Muhammad Nur iaitu Ketua Pengarah Perkhidmatan Veterina. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. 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 Terima kasih kerana sudi hadir teman, -teman kami di studio. Ya, Terima kasih malam kerana sudi Aa. menjemput kami. <laughs> <laughs> Minggu ini saya bersama abang saya. Oh ya. Ah, Dwi Andika, Presiden Persatuan Haiwan Malaysia merangkap penganalisis jenayah haiwan Malaysia bang apa khabar? Bila apa baik. <laughs> <Tak maaf>. eh, <laughs> Kami. Baik Suka saya nak buka soalan kita pada hari ini Kepada Datuk Datuk Misal kata Seseorang itu melakukan kezaliman terhadap haiwan Apa undang-undang yang kita boleh ambil kepada mereka Dan sejauh mana tindakan itu Sampai kita boleh ambil tindakan kepada mereka Okey betul ya uh, Malaysia sebagai mana kebanyakan negara hmm. yang uh, Menuju negara maju Ataupun menuju ke arah negara maju hmm. Memang ada akta yang mengawal kebajikan haiwan dan menjaga hak-hak haiwan di Malaysia hmm. Kita ada akta yang dikenakan sebagai Akta Kebajikan Haiwan Akta hmm. 772 hmm. tahun 2015 hmm diwartakan pada tahun 2015 mm -hmm. dan mula dikuatkuasakan pada 1 Julai 2017. Oh, Okey, mm. diwartakan ni 2015. Ala menarik. Oh, uh, sekarang saya nak tanya kepada Tuan Ari pula. Uh, Tuan Ari uh, sebagai um, daripada Persatuan Haiwan Malaysia, apakah objektif dan peranan mungkin penonton di rumah nak tahu. Apakah objektif dan peranan uh, Persatuan Haiwan Malaysia untuk melindungi hak-hak haiwan. Okay, Persatuan Haiwan Malaysia ni kita uh, tumbuhkan tubuhkan pada 1 Julai hmm. 2017 dan mendapat kelulusan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan pada 10 Julai 2017. Ah hmm. uh, kewujudan Persatuan Haiwan Malaysia ni hmm. di uh, lahir apabila wujudnya Akta Kebajikan Haiwan 2015. Oh sejurus. Ya. Yes. Sejurus selepas yeah. itu. Oh. Kerana uh, kita menyambut baik Akta Kebajikan Haiwan 2015 dan hmm. Uh, kita berasa beruntung kerana uh, saya kira di, ini kejayaan DBS juga satu uh, langkah ke depan. Hmm. Jadi uh, uh, akhirnya objektif uh, kita panggil Animal Malaysia agar eh, Persatuan Haiwan Malaysia ni ialah berkenaan advokasi dan kami concern mengenai jenayah haiwan, kezaliman dan penganiayaan dan khusus kami uh, inilah perkara yang kita beri perhatian lebih kerana hmm. Uh, memandangkan akta ini juga baru dan kami juga uh, menghargainya uh, dan kita mainkan peranan sebagai uh, medium mm. ataupun perantara sahaja mm. uh, dan tentunya jabatan Perkhidmatan veterina yang uh, mengendalikan ini kuasa penuh pada akta ini. Mm -mm. Jadi uh, tujuan kami nak pantau mm. sejauh mana jenayah kezaliman haiwan di Malaysia dan uh, uh, adakah akta ini memberi impak yang baik. Sebab uh, banyak ya kes uh, yeah. tuan Ari ya. Ya yeah, banyak. Eh uh, Datuk, berapa banyak jumlah kes uh, statistik okay. statistik uh, di Malaysia? Okey. Uh, sebelum saya jawab soalan uh, hmm. Akila tu, nak, saya nak sentuh sikit. sikit. Ah, sil sil. Yang uh, Ari hmm. punya statement hmm. tadi, sebenarnya usaha ini telah pula dimulakan hmm. drafting of the act dan sebagainya sejak tahun 2012 lagi. Hmm. Dan apabila saja kita dah dapat kelulusan daripada AG Chamber dah diwartakan pada 2015. Dan persatuan uh, react kepada akta ini Dan kami merasa bahawa ini adalah satu tindakan yang sangat uh, um, uh, baik mm -hmm. Sebagai rakan strategik kepada Jabatan Perkhidmatan Veterina yeah. Sebagai saluran untuk menyampaikan kepada Jabatan mm -hmm. Kerana walaupun akta ini, saya tunjukkan akta ini Walaupun akta ini adalah satu akta yang di bawah kawasan Jabatan Perkhidmatan Veterina mm -hmm. Tapi tanpa penglibatan persatuan ataupun gerakan sivik mm. sebagai penyalur maklumat kepada kami mm. dan bersama-sama bertanggungjawab untuk memastikan mm. kebajikan haiwan terpelihara Tapi... di Malaysia mm. kami perlukan peserta-peserta macam yang diketuai oleh Cik Ari ni mm. kami ucapkan mm. tahniah dan terima kasih mm. kepada bertuan. Hidup Syari. Yeah. Cik hidup Abang, hidup Abang. Hidup Abang. Abang, Cik Ari, saya nak tanya. Hmm. Sejauh mana hukuman ataupun denda yang dikenakan kepada pesalah tu sendiri, kalau hmm. dia menganiaya haiwan? Sebenarnya Apabila digazetkan pada 2017 ya Datuk eh. Uh -huh. uh, kami ni antara orang yang uh, apa uh, kelompok yang berada tangan. We are uh -huh. thankful. Thankful uh -huh. because sebelum ni kita Malaysia ni cuma menggunakan pakai uh, has to binatang Akta binatang uh -huh. itu ya eh? 1553 uh -huh. uh, pindaan 2013 itu. Yeah. Kalau tak salah. Ya satu section saja. Section 44. Uh, uh -huh. Skopnya terlalu kecil. Betul. Uh -huh. Jadi uh, ketika itu uh, kita lihat bahawa Hukuman yang bakal diterima penjenayah pelaku kezaliman haiwan ni uh, Cukup berat mm. ya. Minimum uh, penjara satu tahun dan maksimum sehingga tiga tahun Sebab mm. waktu duduk ini Duduk sana Duduk jadi denda juga minimumnya RM20,000. Hmm. Ha, satu section tu RM20,000 uh, dan maksimum sehingga RM100,000. Jadi ya, pada sebab. kita cukup cukup hebat dan mm -hmm. dan ia terbukti dengan satu kes yang uh, oh. kita satu uh, presiden. Sabar dulu tu Adi. Kita nak tahu kes tu. Okay. Dengan lebih lanjut. tapi, <laughs> tapi sebelum tu kita nak tengok apa Fikri? kita ah, nak tengok. Kita nak tengok satu video berkaitan dengan tajuk kita minggu ini. Mm. Jadi Cik Anak sama-sama kita saksikan. <laughs> saya menurut haiwan peliharaan eh, memang kejamlah pada saya. Sepatutnya orang macam ni kalau kita ternampak ke apa benda kita kena tegur dia, kena tahan dia. Kalau dia berkeras juga kita buat laporanlah dekat pihak berkuasa. Jika saya nampak penderaan haiwannya berlaku, saya akan membuat dua option. Sama ada saya akan membuat laporan pada pihak berkenaan ataupun memviralkan dia. Bila saya viral, benda ini akan pihak berkenaan akan nampak dan mungkin akan ambil tindakanlah kepada pihak tersebut. Sebab tak sepatutnya dia dera haiwan. Orang macam ni memang tak ada peri kemanusiaan sebenarnya. Haiwan kan, apa yang dia tahu? Yang kita nak dera sampai kes apa bakar kucing lah, masuk kucing dalam mesin basuh lah, apa semua tu. Tu memang kejam lah pada saya, memang kejam sangat. Jika saya jumpa haiwan yang telah didera, saya akan ambil bela ataupun saya akan berikan kepada rumah penjagaan haiwan lah. buat laporan untuk tentang penderaan haiwan saya belum pasti lagi saya tak pasti sangat nak buat laporan kat mana sebenarnya biasanya kalau kes macam ni kita tak apa kat polis lah itu ajalah haiwan peliharaan merupakan haiwan yang memerlukan kasih sayang dan perhatian kita mereka bukan sahaja peneman hidup kita, malah mereka penyeri hidup kita di saat kita suka atau peduka. Tetapi ada segelintir masyarakat di luar sana yang masih berlaku zalim terhadap haiwan ada yang mencederakan haiwan, malah yang paling teruk membunuh haiwan. Adakah perbuatan ini wajar? Adakah mereka ini tidak mempunyai hak yang sama seperti kita manusia? Kemanakah tempat yang wajar untuk kita buat aduan jika berlakunya kes penderaan haiwan di luar sana? Dan apakah hukuman yang wajar dikenakan terhadap mereka yang menzalimi haiwan? Ya, ada yang tertanya-tanya macam mana nak buat laporan kalau nampak aa, jika berlaku kezaliman terhadap haiwan. Hmm. Saya nak tanya yang tu untuk tuan hari tapi sebelum tu saya nak tanya datuk. Hmm. Datuk. Berapa kerap dan berapa statistik jumlah penganiayaan terhadap haiwan di Malaysia? Purata dia. Hmm. Okey. Adakah semakin meningkat? Um, untuk menjawab soalan petri. Hmm. Um, dalam rekod kes aduan berhubung dengan penderaan Ataupun penyanyian ke atas haiwan hmm. Sebagai contoh, pada tahun 2018 hmm. Kita menerima sehingga 662 aduan hmm. Kes Ush, yang berkaitan banyaknya. dengan penyanyian dan penderaan hmm. Tapi kes ni aduan yang kami terima Menurun pada tahun 2019 Kepada 354 aduan hmm. Dan pada tahun ini, 2020 Sehingga Jumlah terumpul. Ya sehingga terkini hmm. kita ada terima sehingga 268 menurun menurun. menurun alhamdulillah nampak macam menurun hmm. nah, tapi tidak semestinya um, aktiviti ataupun pelanggaran kepada akta-akta yang berkaitan dengan haiwan, uh, haiwan ke, apa tu um, kebajikan haiwan hmm. penderaan dan sebagainya menurun hmm. kerana tindakan berasaskan kepada aduan hmm. yang diterima hmm. aduan mungkin hmm kurang diterima mm -hmm. tapi perkara tu masih berlaku di lapangan. Luar sana. Ah, okey baiklah. Itu berkenaan mm. dengan aduan. Sekarang yeah. bercakap yeah. tentang aduan. aduan. Ah, kita macam mana kita nak buat uh, laporan kalau kita nampak tiba-tiba contoh kila menzalimi haiwan. Eh, contoh, contoh. Gila ah, tak baik. Mm -mm. Macam mana nak buat dan <laughs> saya dengar ada juga menyakap uh, bercakap seolah hubungan antara Jabatan Veterina dengan Persatuan Haiwan ni ada ada, ada masa tu agak uh, tegang. Tegang. Okay. Okey, jadi persatuan ini tidak berseteru dengan mana-mana jabatan. Mm -hmm. Itu salah. Mm -hmm. Cuma biasalah setiap aduan kezaliman tu kerana prinsip dan dasar persatuan tu mm -hmm. mengenai uh, jenayah dan kebajikan ini dah tentulah mm -hmm. per, biasanya desakan tu berlaku. Ada mm -hmm. uh, kerana uh, di di pihak masyarakat seperti NGO ini kita rasa hak haiwan mm -hmm. di pihak jabatan mereka tertakluk, tergantung kepada SOP dan undang-undang uh, itu sendiri. Mm -hmm. Kami faham soal itu mm -hmm. cuma Uh, itu bukan satu alasan untuk kita membenarkan dan membiarkan begitu maka jadilah uh, satu proses satu pihak mendesak dan satu pihak lagi terpaksa mengikut garisan yang telah digariskan oleh mereka dan ini satu benda yang masyarakat di luar juga perlu faham dan akhirnya mereka juga mengatakan apa guna wujudnya NGO? <laughs> Dan inilah yang, yang Sebenarnya ya, ya. persetujuan itu dilihat secara luaran tetapi hmm. dalamannya kami berhubung baik. Sebenarnya, Jadi macam mana aduan tu? Hmm. Aduan tu nak dibuat kepada siapa? Nak dilaporkan okay. kepada Sabak, siapa? Sebelum tu macam Datuk je nak sambung je. Ah uh, Jabatan Perkhidmatan Veterina, sebagaimana jabatan agensi lain kerajaan. Hmm. Kalau kita nak bertindak, hmm. walaupun kita ada akta kebajikan haiwan 2015, hmm. tapi kita kena bertindak dalam skop yang tetre mm -hmm. ataupun uh, puak kuasaan yang termaktub dalam akta. Mm -hmm. Kami akan mengambil tindakan, mm -hmm. respons kepada setiap aduan mm -hmm. dalam tempoh 24 jam. Mm -hmm. Mm -hmm. 24 jam. Tak kira waktu. Mm -hmm. uh, siang ke ini, malam ke ataupun hujung minggu. Saya saya tanafikan yeah. itu. Kita kita cuba seelok ataupun sebaik mungkin mm -hmm. untuk respons pada aduan. Cepat mm -hmm. tu. Ya. Yeah sama ada aduan dicanalkan menerusi terus kepada jabatan veterinar mm. ataupun menerusi jabatan Perkuasa lain seperti mm. PDRM dan sebagainya bila mm. kita dapat saja memang itu menjadi KPI kepada pegawai-pegawai kuasa -pegawai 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 kami mm. you kena respon dalam tempoh 24 jam right. Right. tetapi kadang-kadang right. dalam usaha pegawai kami untuk menjalankan siasatan mm. di lapangan di mana kes aduan itu dilaporkan mm. kita perlukan uh, pihak yang melaporkan sebagai uh, orang yang membantu kami assist kami mm -hmm. dan bukti butir-butirnya lah kena dibukti kena evidence dan penyiasatan akan dijalankan berasas kepada bukti mm -hmm. otherwise you tak boleh bawa ke peringkat atasan ataupun mm -hmm. pendakwaan di peringkat mahkamah mm -hmm. Ada akan buang kes saja so perkara perkara ini menyebabkan mungkin kadang-kadang kes ini akan mengambil masa sikit mm -hmm. uh, tapi contohnya hari dan satu ada contoh saja eh bukan hari contoh you dia nak kalau boleh hari ni adu <laughs> Besok dah apa? Atau bawa ke mahkamah. Aha. Kita ada prosedur SOP Aha. Jabatan Perkhidmatan Veterina bersama dengan uh, PDRM. Ya? Ya? Yeah? Bukan peribadi. <laughs> ya? Bukan. Bukan peribadi. Ini secara <laughs> profesional. Lah. <laughs> okay. Okay. Ha. Dan juga prosedur mahkamah dan sebagainya. Kita kena ikut. Kita kena ikut. Oh, yeah. betul, Tapi bagus. Takut. Benda itu yang sihat yeah. sebenarnya. Yeah. Tapi sebenarnya adalah uh, saling bantu-membantu -bantu bantu, dan lengkap-melengkap. melengkap Datuk, Tuan Hari, sebenarnya bukan kita sahaja yang bimbang akan kebajikan haiwan tetapi penonton di luar sana pun bimbang. Ya. Jadi, Akhila? Ya, kita ada soalan dari email. Mari kita saksikan. Adakah haiwan yang berkeliaran boleh dibunuh sekiranya kita rasa terancam? Apa yang patut saya lakukan? Misal katalah ular lalu tiba-tiba cucuk dia. Boleh ke tak tuan hari? Okey, uh, biasanya ini melibatkan anjing garang mm -hmm. ataupun ular berbisa mm -hmm. ataupun ular sawa. Ha. Binatang mm -hmm. berbahaya lah. Okey, serangan itu kalau kita tak tepis, mm -hmm. kita kurang bijak. Takkan nak menadah begitu saja Betul. Jadi maknanya Betul. boleh kita Mempertahankan diri apabila berlaku Serangan, Betul. sama ada serangan anjing garang Ular berbisa, ular yang Boleh memudaratkan, sehingga Peringkat terpaksa bunuh, Betul. kita perlu Membunuh, tetapi kelakuan itu tidaklah terlalu menggambarkan bahawa ia ekstrim. Ya. Uh, jadi uh, contohnya kalau kita dah bunuh ular, kita perlu laporkan kepada itu ada dalam dalam akta, akta. oh ya satu ya mm -hmm. akta pemeliharaan hidupan liar mm -hmm. 2010 perlu lapor senjata yang digunakan mm -hmm. kenapa serangan uh, bagaimana serangan itu berlaku dan mm -hmm. kenapa pembunuhan itu perlu dilakukan mm -hmm. ya begitu juga dengan gigarang ya mm -hmm. Jadi memadai kita mempertahankan diri. Jangan berlebih-lebih. Jangan berlebih. -lebih. Hmm, Jangan berlebih. Sekiranya berlebih, uh -huh. mungkin penyiasatan dilakukan uh -huh. kerana atas faktor apa. Nak menzalimi. Menzalimi hmm. dan sebagainya. Dan itu ah. yang selalunya kita dipahamkan oleh badan uh, penguatkuasa. Ya. Uh -huh. Jadilah Baik. masyarakat yang bertanggungjawab ya. melaporkan kepada pihak berkuasa sebab ya. sebuah ya. satu. Cik, uh, Datuk. Boleh mak... saya nak tambah? Uh, silakan boleh, Datuk. Boleh, boleh berhubung dengan soalan email daripada um, Zakiah tadi Zakiah oh, cik, cik Zakiah cik Zakiah macam lagu eh <laughs> uh, di bawah Section 30 uh -huh. Akta Kebajikan Haiwan 2015 uh -huh. uh, 31 menyatakan bahawa tidak ada seorang pun boleh atau dibenarkan membunuh anjing kucing ataupun mana-mana haiwan uh -huh. tak boleh benar uh -huh. tak boleh membunuh uh -huh. tapi di bawah seksyen 32 Diberikan pengecualian Melainkan sekiranya ada beberapa lah hmm. Di antaranya ialah Sekiranya haiwan itu mengancam hmm. nyawa kita hmm. Dibolehkan hmm. Atau sebagai contoh Kalau kes di mana uh, Haiwan itu terpaksa dibunuh Secara human hmm. Oleh seorang doktor veteriner berdaftar hmm. Untuk tujuan mengelakkan haiwan itu Menderitai kesakitan hmm. Ataupun apa-apa yang tak boleh diselamatkan nyawa ataupun rawatan. Hmm. Hmm. Itu dibolehkan. Dibolehkan hmm. tetapi contohnya, hanya oleh sleep. Pakar. contohnya putus lip, contohnya. Oh, uh, tapi hanya oleh pakar. Ya. Yeah. Ya. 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 Okey. Uh, ya. saya nak Macam tanya soalan yang lagi? kedua. yang oh, ketiga? Kedua ah. tu saya nak tanya kejap lagi ada kaitan dengan saya. Oh, ya ke? Okey, baiklah. Uh -huh. Soalan yang ketiga, Bolehkah kita memberi yeah. makanan selain daripada makanan ruji haiwan tersebut? Adakah ia dikira sebagai menganiaya haiwan tersebut? Fitrah satu-satu haiwan itu ada ada omnivor Ya, ada omnivore. dia punya pola Spesifik, tersendiri. Uh -huh. Ya, makanan kucing apa kesesuaian dia? Kalau kita bagi gulai lemak, uh -huh. gaul nasi dan itu tidak kena dengan sengaja dengan sengaja ha? melainkan ya. kucing pergi buka Suku. periuk ya, ya. dan dia sengaja Sini. apa dia, dia menyentuh ha? jadi itu di luar kawalanlah hmm. tapi kalau dengan sengaja boleh dianggap sebagai suka-suka hmm. terhibur saya kira itu satu jenayah hmm. mungkin datuk boleh uh, bincangkan dia dalam seksyen okay. hukuman dia boleh hmm. saya sambung boleh datuk boleh datuk untuk melengkapkan Insalah. statement okay. hari ini okey uh, sebenarnya haiwan hmm. ni sama macam manusia. Hmm. Dia ada hak. Ada hak haiwan. Hmm. Di bawah section 24. 24. Hmm. Memang ternyata Salah. di bawah section 24 Akta Kebajikan Haiwan. Hmm. Sebagai tuan punya atau pemilik haiwan atau mana-mana pihak hmm. perlu menunaikan hak haiwan. Hmm. Animal right lah. Kita hmm. ada human right, kita ada animal, animal right sebenarnya hari. Hmm. Ada 5 hak haiwan yang perlu ditunaikan. Hmm. Satu ialah hak mereka untuk mendapat tempat perlindungan hmm. ataupun Tempat tinggal, tempat tinggal yang sesuai. sesuai. Satu. Hmm. Dua, hak mereka untuk mendapat makanan atau diet yang sesuai dan mencukupi. Mm hmm. Bukan saja sesuai kedua, tapi mencukupi. mencukupi. Janganlah awak kasih makan. Hmm. Yang ketiga, uh, hak mereka untuk mempamerkan uh, kelakuan semula jadi mereka. Fitrah mereka. Fitrah hmm. mereka. Hmm. Sebagai contoh, burung. Eh. Hmm. Burung tu fitrahnya apa? Terbang. Kurung. Kalau awak kurung, hmm. itu sebenarnya you telah Kesalahan. tidak ini. memberi hak pada mereka. Oh. Yang keempat, hak mereka untuk hidup berpasangan. Ya. Yeah. Hmm. Ah bahaya juga. Hmm. Kita pun gila tak berpasang? Ya. Yeah. Hmm? Saya pun nak kahwin dah. Ah. No ah. Oh <laughs> Jangan lupa jemput. Ataupun kalaulah jenis yang berbeza kita kena asingkan. Tak hmm. boleh letak harimau dengan kucing. Kucing, kucing. tak kena. Habillah. So itu hak mereka. Yang kelima, hmm. hak mereka untuk dilindungi daripada kesakitan, penderitaan hmm. ataupun uh, uh, apa tu macam masalah yang boleh menderanya. Ya. Itu hak jadi berhubung dengan makanan tadi uh -huh. kita kena pastikan bahawa hak yang kedua mereka cukup makan. Uh -huh. Tapi kalau kita memberi makanan yang boleh memudaratkan, uh -huh. itu Jalayan. dah jadi satu kesalahan. Satu penyanyian kata saya Maaf Tamatlah sebutan itu. Soalan yeah. terakhir sebelum kita tamatkan rancangan kita hari ini Okey, situasi dia lebih kurang saya. Jika haiwan peliharaan jiran saya mengganggu kawasan rumah saya seperti membuang najis di dalam rumah, bolehkah saya mengambil tindakan dan di manakah saluran yang tepat untuk saya buat aduan? Saya tertanya-tanya, di tempat tinggal saya ada seekor anjing. Anjing tu comel, cuma pada uh, tuannya bila berjalan tu kena kat ke rumah kita kencing depan rumah kita. Mm -hmm. Kita tak selesa kita dah uh, nasihatkan dia jangan buat macam tu, jaga elok-elok tapi dia masih melakukan kesilapan yang sama. Mm -hmm. Macam mana tu? Ini melibatkan ke kejiranan ya. Kejiranan. Ya. Jadi saya saya tangkap ini jenayah Sebab lah. uh -huh. anjing, anjing dia, anjing ni binatang ni contoh, binatang ini dia tidak tertakluk kepada undang-undang uh -huh. pemilik. Ya, pemilik hmm. itu. Jadi berkenaan dengan masalah kejiranan ni dia dah termasuk di bawah akta PBT dalam undang-undang kecil. Dia kena, dia kena eh? Ya. Yeah. Undang-undang kecil maknanya dia, dia kan dah menimbulkan <laughs> kacau. Huh? kacau. Kacau ganggu. Ya. Yeah. Jadi sebaiknya saluran itu Aa, kerana bukan jenayah haiwan hmm. dan dia merupakan aa, apa kuasa PBT, tahu. pihak berkuasa tempatan ha. jadi aa, pemilik aa, yang di apa-apa sorry jiran yang diganggu oleh binatang berpemilik ini laporkan <laughs> kepada PBT dan oh. PBT ada solusi ha. mungkin denda eh, mungkin aa, amaran, amaran ha. atau mungkin sitaan sekalipun oh. tuan arif fikri saya nak tukar sikit situasi katakanlah Aha. saya nampak jiran saya yang dera haiwan haiwan dia okey jadi macam mana pula tu penderaan ni dah tentu jenayah. Aha. Ini kuasa DBS Ha. Laporkan kepada street hmm. uh, direct uh, kepada pihak Jabatan Peribatan Veterinar negeri masing-masing hmm. uh, hmm. kalau di Sarawak Sarawak. Hmm. ataupun sekiranya mati akal, hmm. pergi ke uh, apa, apa balai polis buat satu laporan dan mungkin ada hmm. uh, polis akan refer yang... kepada DBS hmm. Dan sekiranya hmm. buntu juga takut hmm. sebab ada juga yang takut ke depan boleh dapatkan medium perantara pihak kami menerima aduan dan sebagainya lengkap mm -hmm. dan kami akan salurkan juga penyudahannya kepada pihak DBS yeah. yang pemegang taruh ini terima kasih uh -uh. Datuk dengan uh, tuan hari nasib haiwan tidak terbela betul kan yeah. insya-Allah uh, saya sebenarnya faham kesan. ada banyak lagi nak diperkatakan tapi <laughs> saya minta maaf sangat mungkin Uh, musim yang akan datang kita akan jemput Insya lagi insyaallah daripada setengah jam kita lanjutkan ke dua hari yeah, yeah. <laughs> dua hari <laughs> <laughs> tapi terima kasih sangat-sangat dah -sangat. uh -huh. maaf kalau saya fikri ibrahim mengundurkan diri dan saya najwa akila sehingga jumpa lagi assalamualaikum assalamualaikum